kita ada 20 jati diri Melayu. Anak-anak Melayu ni paling kurang kena ada satu jati diri. Uh, satu macam uh, persenjataan jati diri. Agama tu sendiri jati diri. Bahasa jati diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah inna ahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'adhi wa nasta'afiru wa natubu ilaih wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما Alhamdulillah pertama syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpahan kurnia dan pada malam berbahagia ini kita menyambung kembali perkongsian kita Uh, dalam eh uh, mengenai Palestin ya dan kita dalam kelas yang ketiga ni kita, kita kongsikan pada hari ni tajuk iaitu mengenai uh, zaman selepas para sahabat ya okey tuan seminar muslimat ahmatullah Syekilan eh uh, saya ulang sedikit ya eh? maknanya untuk kita ingat balik kerajaan Rom uh, ditubuhkan kan, pada kurang lebih 30 tahun sebelum Masihi So, jadi Rom ni 30 tahun sebelum Masihi diasaskan oleh uh, satu orang bernama uh, Agustus. And Caesar Augustus. Caesar ni bahasa Inggeris lah. Kalau bahasa Greek ni Kaisar. Batu orang-orang Arab menyebut Kaisar. Kalau Rom, Kaisar. Kalau Parsi, Kisra. Kisra Parsi. Maharaja Parsi, Kisra Parsi kalau maharaja Rom, kaisar kan kaisar parsi jadi maknanya kaisar agustus dia mengasaskan kerajaan rom eh jadi pada 330 sebelum masihi okey kemudian uh, pendekkan cerita dulu rom ni dia bukan menyembah dia agama agama dia lah agama greek agama greek ni bertuhankan greek lah sebab itu ketika orang rom menawan jerusalem dan jerusalem di bawah rom jadi orang-orang Yahudi ini atau orang Bani Israel berada di bawah Rom. Okay? Sampai kemudian uh, sekitar Nabi Isa lahir, orang Rom melantik satu orang yang darahnya separuh Rom, separuh Bani Israel. Kan? Untuk menjadi gabno lah di Jerusalem. Uh, gabno di Jerusalem. Itu jadi mana Bani Israel sejak dulu dah kalah tak ada kerajaan, itulah. Kali keduanya, mana dia ada pemimpin, eh? tapi separuhnya darah Rom, separuh lagi darahnya Bani Israel. Namanya Herod the Great. Kenapa disebut Herod the Great? Dia bina temple kedua. Dia bina uh, dia punya temple yang kedua kan, untuk Bani Israel. Bagi Bani Israel, temple pertama dia dibangunkan oleh Nabi Sulaiman. Kemudian dihancurkan oleh orang orang Iraq kalau kita ingat kelas yang lepas namanya Nabuched Nizar 586 sebelum Masihi jadi tak ada kemudian akhirnya Herod the Great bangunkan bangunkan balik iaitu uh, kali kedua patut dipanggil Herod the Great eh so Herod the Great bangunkan temple untuk kali kedua okey di ketika zaman Herod the Great inilah Nabi Isa lahir kita pun tahu kan Nabi Isa lahir ni maknanya dalam keadaan yang luar biasa ada dua orang yang lahir tanpa ayah. Satu Nabi Adam AS. Satu lagi Nabi Isa AS. Jadi ketika itu, Siti Mariam ni, dia tak boleh nak cakap apa. Sebab nak logik macam mana. Kan? Jadi Allah kata diam. Kan? Lepas kau lahirkan, dia lahir kat, dekat, kalau ikut sebagian alisirah, di Baitul Laham. Eh? Di Baitul Laham. Sebagai alisirah menyebut, di Baitul Laham. Okay? Dia pun Kemudian dia katalah aku ni anak ni pun maksudnya apa nama uh, orang anggap macam anak tak bagus lah. Sebab tak ada bapa nak, nak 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 explain macam mana. Ginilah nak bawa anak ni balik pergi ke kampung dia. Kampung dia Nazareth. Dia pun Nazareth tu bukan 200 km di Jerusalem. Nak bawa ke Nazareth Allah perintahkan alaiki udah ila Urshalim. Engkau balik pergi ke Jerusalem ha, daripada Baitul Ham ke Jerusalem tu dalam 20 km jadi dia pun balik ke Jerusalem diam ketika orang macam mencaci-caci dia maka Nabi Isa dalam apa nama dalam dalam, dalam uh, pelukkan ibunya bercakap Allah rakamkan kisah dalam Quran bagaimana dia kata aku ni Rasulullah aku pesuruh Allah dia bercakap ibu aku ni maknanya apa orang yang suci dan sebagainya Uh, kisah dalam Quran Allah sebut kisah uh, Siti Maryam baca, baca surah Maryam nanti balik Okay. Jadi ketika bayi ini bercakap sejak kecil, jadi pertama sekali orang-orang menyebut, Ui, ini kalau besar ni nanti mungkin akan nak jadi raja. Herod the Great rasa tercabar. Herod the Great nak bunuh dia ni. Tak bisa. Maka ibunya bawa lari pergi ke Mesir. And, eh, di Mesir, salinkan nama tempat, nama tempatnya Bahad Nasa Di Bahad Nasa, di, di Mesir. Eh? Tak lama berada di Mesir, di Bahad Nasa, maka dia pun bawa balik Nabi Isa pergi ke kampungnya iaitu Nazareth. Eh? Nazareth, ok. Pendekkan cerita Nazareth, kemudian Nabi Isa AS besar di Nazareth, dia tunjukkan uh, 27 mujizat dia eh, dekat Nazareth, kemudian dia pun diperintahkan untuk pergi ke Jerusalem ketika umur dia kurang lebih 27 tahun. Maka ketika itu berlaku konflik, maka Bani Israel nak bunuh Nabi Isa tapi Allah sebut wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu dia tidak dibunuh tidak disalib tetapi diserupakan maka yang dibunuhnya itu adalah satu orang anak anak murid Nabi Isa alaihi dan Nabi Isa diangkat ke langit okey kan jadi itu berlaku pada 27 Masihi ataupun uh, 32 Masihi sebagai al-sirah okey kemudian berlalu masa berlalu masa berlalu masa Bani Israel yang berada di Jerusalem tak puas hati dengan Rom, dia memberontak. 70 Masihi, saya dah sebut, catatkan balik, biar kita ingat, maka Rom hantar satu orang panglima dia bernama Titus. Titus pergi serang. Kan? Ha, pergi serang Jerusalem, hancurkan temple kedua dia tu. Mereka Bani Israel, temple, temple dia lah. Ha, temple kedua. Sebab tu, sekarang ni Bani Israel sedang nak cuba buat temple ketiga dia. So, mana kiraan ketiga tu, kalau pada dia, yang pertama zaman Nabi Sulaiman, yang kedua Herod the Great dihancurkan pada 70 Masihi dan dia cuba sekarang sedang buat tempel ketiga dia. Ketika itulah satu kotak bernama Tabut hilang daripada daripada dia punya dia punya simpanan dia. Tabut ni surah Al-Baqarah Allah sebut dalamnya kotak dia besar macam sini. Dalam dia ada barang-barang mujizat nabi-nabi terdahulu. Nabi Musa, Nabi Harun, kan kalau ikut sebagai alisirah sirah kata ada buku-buku sihir yang Nabi Sulaiman perangi sihir sebagainya ada dalam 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 apa nama dalam kotak itu Allah alam eh okey dia mana hilang 70 Masihi okey pendekkan cerita Jerusalem bawah Rom bawah Rom orang Yahudi kena halau ke mana-mana tempat ha? sampailah 300 Masihi raja Rom peluk agama Nasrani nama raja tu Konstantin Raja Konstantin, Raja Rom, dia peluk agama Nasrani. Dan ketika itu jugalah Rom pecah pada dua. Satu Rom Timur, satu Rom Barat. Okey, jadi Rom Timur satu, satu lagi Rom Barat. Berkurang 300 tahun, 300 Masihi. Ha? Eh? 300 Masihi, okey. Jadi kerajaan Rom pun, dua kerajaan Rom ni maknanya, maknanya, maknanya berkonflik dan sebagainya. 100 tahun sebelum Rasulullah dilahirkan, Rom Barat dihapuskan dalam sejarah. Rom Barat hilang. Maknanya Rom Barat ni habis. Tinggal Rom Timur saja. Dan yang ibu kotanya di Konstantinopel. Sekarang Istanbul, Turki. Ya. Okay. Kemudian lahir Nabi SAW 570 Masihi. Dan kemudian pendekkan cerita Nabi Isra Mi'raj. Nabi Isra Mi'raj, Nabi cerita para sahabat kelebihan Baitul Maqdis. Nah, itu tanah wakaf orang-orang yang beriman. Jadi orang-orang beriman syariat Nabi kita Muhammad SAW rasa rasa teruja untuk mengambil amanah Baitul Maqdis ini. Kan? Kemudian Rasulullah wafat 636 maka sahabat telah mula sampai ke Baitul Maqdis dan Baitul Maqdis diserahkan kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu Maknanya tanah wakaf ini bukan dirampas oleh orang Islam. Diserahkan oleh orang beriman syariat Nabi Isa kepada orang beriman syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan dia terawakaf, dia tidak kita tak pernah rampas tanah itu. Tanah itu tanah wakaf diwarisi daripada masa ke masa. Sebab itu Yahudi sekarang walaupun dia faham maknanya dia berkuasa dekat Israel tapi dia tak berani pun sebenarnya nak rampas Masjid Al-Aqsa. Sebab ahli kitab dia kata nak memang kena pujuk orang Islam bagi. Lepas tu 2013 dia minta hak 2 jam satu hari untuk masuk ke Masjid Aqsa. Nah, tapi waktu tu tak ramai orang Islam pergi Masjid Aqsa. Maka akhirnya uh, uh, pemimpin di sana waktu tu, tu beri. Jadi orang Yahudi dapat satu hari dua jam masuk ke Masjid Aqsa tu. Dia, dia minta kalau tak dapat bagi masa cukup dua jam. Kan? Eh? 2013. Bermula 2013. Jadi tahun tuan sekalian eh. 636 Masihi. Eh, 636 eh. 636. 636. Jadi ketika 636, agama Nasrani ni, dia tidak lagi kuat dijaga oleh orang-orang Rom. Sebab Rom dah start kalah dah. Dah start kalah dah. Eh? Maka ketika itu, orang-orang Nasrani ni, dia berkumpul dan kuat dekat dua bahagian negeri di Eropah. Satu England, satu lagi Perancis. So England dan Perancis kata kita tak boleh harap orang Greek, orang Rom ni jaga jaga Nasrani. So biarlah kita jaga. Sebab itulah perpindahan yang menjaga agama Nasrani ni daripada Rom kan pergi kepada England dan juga ke Perancis kan maknanya selepas maknanya Rom start mula kalah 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 ke tangan Islam. Kan? Ah sampailah akhirnya doktrin Nasrani ini berpindah ke orang-orang orang-orang Eropah. Kan? Kemudian Makin kuat, makin kuat, makin kuat. Maka orang-orang Perancis memimpin peperangan salib pada 1099 Masihi. 1099 Masihi mereka datang pergi ke Baitul Maqdis. Dan mereka rampas Baitul Maqdis. Orang-orang Nasrani yang dipimpin oleh orang-orang Perancis. Okay? Ha, jadi tahun tuan, -tuan Sinan, kemudian dia buatlah satu grup kan iaitu dia panggil uh, maknanya uh, apa Kristian uh, dia sebab orang Kristian ni dia berpecah-pecah juga jadi di Jerusalem mereka bersatu sebab tu kalau tengok lambang orang Nasrani di Jerusalem lambang dia ada lima salib salib besar tengah-tengah lepas tu kecil-kecil kecil empat kan maknanya uh, lima mazhab Nasrani itu disatukan di Jerusalem dan dia dapat tawan Jerusalem 1099 Masih. Okey. Pendek akan cerita tuan-tuan silan. Ketika Jerusalem Baitul Maqdis berada di bawah orang-orang Nasrani, orang Islam tak pernah tinggalkan Baitul Maqdis. Datang, datang, walaupun kena bunuh ke kenapa datang, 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 datang. Sampailah 1150. 1150 Masihi. Ada satu orang raja. Nama raja ini Nuruddin Mahmud Az-Zenki. Salinkan nama ni nanti cari baca. Nuruddin Mahmud Az-Zenki 1150 dia kempen untuk ambil Baitul Maqdis. 1150 dia kempen ambil Baitul Maqdis. Okey. Nuruddin Mahmud Az-Zenki ni kita kena kenal nama dia. Sebab apa? Dia adalah antara orang yang berjasa besar menyelamatkan jasad nabi sallallahu alaihi wasallam daripada dicuri oleh orang-orang Yahudi. Kan kalau tuan-tuan pergi Mekah, pergi Madinah, ada kisah macam mana orang-orang Yahudi satu ada dua orang Yahudi yang di, yang, di, yang di yang di maknanya di di brandingkan dia sebagai orang alim. Orang Maghribi, orang Yahudi daripada Maghribi. Dia branding dia berkecil, dia atur, di branding diperkecil, diatur, dibrandikan dia macam orang alim. abidah besar duduk dekat Madinah orang alim, orang semua anggap dia orang alim. Kan? Rupanya dia orang Yahudi. Kalau tuan-tuan pergi kota Madinah, okey, bayangkan katakanlah uh, ni menghadap kiblat. Menghadap kiblat eh? Pada kiblat. Okay back, ni semua bayangkan semua dah, semua dah, semua dah pernah biasa pergi Madinah kan. Depan lah depan eh, nanti kau kau depan ya. Eh? Katakan kita masuk pintu belakang, depan sekali. Okey. Sebelah kiri perkuburan Bakek, betul? sebelah kiri perkuburan market betul eh? jadi sebelah kiri itu belakang sikit itu rumah dia itu rumah dia rumah di situ dia gali pelan-pelan lubang pergi ke makam Nabi SAW eh? dia tujuan dia nak curi jasad Nabi SAW orang Yahudi ni jadi Nabi SAW datang ke mimpinya Nuruddin Mahmud Az-Zanki waktu tu dia di Syria dia di Syam dan Nabi datang dia berkata, tengok aku daripada dua orang ini. Terbangun dia. Siapa eh? Ya? Ambil utuh, semayang, tidur balik. Mimpi lagi. Tengok aku daripada dua orang ini. Tiga kali. Pagi-pagi, subuh-subuh, dia dengan panglima, dia kata, aku mimpi Nabi SAW. Dia, dia suruh tengok daripada dua orang ini. Apa maksud dia? Tak tahulah. Mereka kita pergi Madinah. Daripada Syam, pergi sampai ke Madinah. Nak senang faham, biar tuan-tuan nampak peta dia eh. Nak senang faham eh. Nah, saya selalu selalu nak cuba tuan-tuan bayangkan Mekah ni macam Kuala Lumpur. Kuala Lumpur ni Mekah lah eh. Madinah ni Kedah. Nak senang faham. Syam ni Bangkok, Bangkok. Nak senang faham eh. ni nah, ya, kita nampak. Jadi daripada Bangkok turun, ni ni ni, ni seolah-olahnya Bangkok tak bukan daripada Bangkok tu. Bangkok tu diturun pergi ke Kedah tu. Mana nak pergi nak pergi ke Madinah tu. Okey. Sampai di Madinah, tak tahu apa nak buat, dia buat kenduri. Wajibkan semua datang. Dia tanya Gubernur Marina. semua datang tak? tak? Ada dua orang tak datang. Dua orang alim sangat. Dia tak suka macam majlis di sini. Paksa dia datang. Ketika datang, Nuruddin Mahmud Azim kata, eh, ini yang ditunjukkan oleh Nabi ni. Ini yang ditunjukkan oleh Nabi ini. Maka tak apa, layan-layan, makan-makan. Dia pun dengan Panglima, dia jom kita pergi rumah orang ni. Tengok-tengok pecah rumah. Dalam rumah dia ada lubang. Dah sampai kepada makam Nabi SAW kan kalau ikut sunnah Harawi, dalam kan makam nabi kan Rasulullah SAW alaihi wasallam Abu Bakar kena Sayyidina Umar betul kan dan nampak kaki Sayyidina Umar sikit lagi sikit lagi tu dah sampai kepada jasad nabi SAW maka orang itu pun ditangkap kan orang itu bertanya macam mana kau boleh tahu satu dunia Islam kami telah tipu macam mana kau boleh tahu ah, ini kelebihan orang Islam Orang Islam ni tuan-tuan Allah kurniakan kepada dia ada beberapa benda yang Allah bagi direct. Salinkan tuan-tuan silian. Eh? Yang pertama dipanggil ilham. Ilham eh. Yang kedua dipanggil ilmu laduni. Okay. Yang ketiga dipanggil firasat. Okay. Yang keempat dipanggil kasyaf. Kasyaf. Yang kelima, mimpi yang benar. Lima benda ni. Saya ulang balik. Yang pertama dipanggil ilham. Yang kedua dipanggil ilmu laduni. Yang ketiga dipanggil firasat. Yang keempat dipanggil kasyaf. Yang kelima, mimpi yang benar. Ini kalau orang tu beriman, kan Allah sebut, wa taqullah wa yu'allimukumullah kamu bertakwa kepada Allah Allah akan ajar kamu ilmu ilmu yang macam mana selain ilmu kita belajar macam ini lima benda ni kan sama ada mimpi yang benar kasyaf ataupun ilham ataupun ilmu laduni ataupun mimpi-mimpi yang benar jadi dia pula eh satu dunia Islam yang ni tipu kenapa kau macam kau boleh tahu daripada mimpi yang benar kan eh? lepas tu di akhir zaman kata Nabi SAW kalau orang tu jaga solat dia kalau orang tu soleh Paling kurang satu per empat puluh mimpinya benar. Satu per empat puluh paling kurang. Okay. Jadi, maknanya Nuruddin Mahmud az ni satu individu yang tuan-tuan kena baca sejarah dia sebab dia adalah orang yang berjasa besar, dia menyelamatkan jasad Nabi SAW. Okay, kita balik pada kisah kita tu. Satu satu lima kosong, Nuruddin Mahmud az maknanya meruah-ruahkan kepada dunia Islam untuk mengambil balik Baitul Maqdis tetapi tonton sekilan sampai, sampai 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 dia bernazar dia bernazar dia buat dia buat dua buah mimbar yang sangat cantik dua buah mimbar daripada kayu dulu kayu ni rare sebab orang Arab teknologi dia bukan kayu orang Arab teknologi dia batu dia bukan kayu rumah-rumah dia batu kan dia bukan kayu jadi kalau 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 kayu tu rare dia buat ten, dia mimbar daripada kayu 16,000 ribu kepingan kayu tu dicantum jadi daripada dua buah mimbar dan dia bernazar yang pertamanya kalau aku berjaya membebaskan Baitul Maqdis satu mimbar aku keletakkan dekat dalam Masjid Aqsa satu mimbar lagi aku keletakkan dekat dekat apa nama dekat Masjid Nabi Ibrahim dekat Hebron Hebron dalam 70 km saya, dalam daripada Jerusalem eh. dia bernazar tetapi tuan-tuan sekalian, Syekh Nuruddin Mahmud Az-Zainqi tak sempat membebaskan Masjid Aqsa. Meninggal syahid dia pada 1174 Masihi. 1174 Masihi. Maka perjuangannya disambung oleh anak muridnya Salahuddin Al-Ayubi. Dan akhirnya Salahuddin Al-Ayubi berjaya membebaskan Al-Aqsa pada tahun 1187 Masihi. 1187 Masihi. Dan uh, apa nama Salahuddin meletakkan dua buah mimbar gurunya ini satu dekat Masjid Aqsa, satu lagi dekat Hebron. Kalau tuan-tuan ada rezeki pergi ke maknanya pergi Masjid Aqsa dan Hebron perhatikan. Cumanya yang dalam Masjid Aqsa tu dah baru sikit. Sebab Yahudi pernah bakar mimbar tu. Kan? Yahudi ah, pernah bakar mimbar dan Masjid Aqsa tu. Ah, jadi dia orang dah ba baik ki. Yang betul-betul real dekat Masjid Hebron. Dia itu dah seribu tahun lah. Kan? Lebih kurang seribu tahun umur dia tu. Ah, mimbar, dua buah mimbar tu. Jadi tahun tuan Perancis kalah. Jadi, uh, pemimpin yang memimpin peperangan peperangan apa nama uh, salib tu namanya Guy Delusion saya cerita pada minggu lepas eh. eh macam mana ejer nak cari nama, nama, tu Guy Guy G-U-I D-E Lusigna L-U-S-I-G-N-A ha, nanti tulis nama dia total tambahan bacaan Guy Delus tapi sebutan dia bukan Guy -E Delusigna sebab dia orang Perancis Guy Delusion eh? Guy Delusion jadi Gideon Zion kalah pada 1187 Masihi. Satu kekalahan yang memalukan, saya dah cerita pada minggu yang lepas. Kemudian selepas kalah di peperangan Hittin, Salahuddin pun pergi ke Masjid Aqsa. Maka Panglima yang menjaga Masjid Aqsa, dia kata, Abila, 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 Abila. Dulu, 1099, orang-orang Nasrani datang sembuh ni. Habis orang Islam dekat Masjid Aqsa. Kali ni Habilah, Salahuddin mesti balas dendam. Kan? Itu ah, yang Abdul Saluddin datang, Saluddin kata, ah, dia kata, uh, apa nama, Panglima yang jaga jurusan kata, kau okay, jumpa berdua, kau mesti nak, apa nama, nak nak ambil aksa dan nak bunuh. Kan? Kami semua ni kan? Ah, seperti, mesti nak balas dendam. Seperti mana waktu Masjid aksa diambil orang Nasrani. Apa kata Salahuddin Al-Ayubi? Kan? Guruku berbeza dengan guru mereka. Kan? Guruku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kami tidak akan membunuh orang tua, anak-anak kecil, orang perempuan dan orang tidak bersenjata. Serahkan Masjid Aqsa, aku jamin keselamatan semua. Dan tidak ada seorang pun dibunuh pada pembebasan Masjid Al-Aqsa. Okey. Kemudian tuan-tuan sekalian, ketika orang-orang Nasrani ini kemudian diiring pergi ke kota Akha daripada Jerusalem pergi ke Akha, satu kota, Akha ni tak jauh dengan Tal lah. Kamu senang faham? tak jauh dari Batal Habib, di Akka sana. Maka ingat tak tadi, orang yang menjaga Nasrani ini dua kan, Perancis dengan England. England rasa tercabar. Alamak, malulah kalah. Maka Raja England pimpin gelombang peterang, pen -pen -pen peperangan salib seterusnya. Nama Raja England ini Richard the Lionheart. Richard the Lionheart ni gelombang kedua selepas Mazi Aksa Tombang. Antsaba mesti akan dapat diampas ampas balik. Dia pun datang dengan gelombang tentera salib yang sangat besar berperang dengan Salahuddin Al-Ayyubi. Ya. Right? Oleh kerana cuacanya lain, suasana lain, Eropah lain, Yerusalem lain, dia jatuh sakit. Jatuh sakit Tuan-tuan sekalian. mikul sebagian rawi ketika sakit Salahuddin yang hantar doktor. Sebagian rawi lagi mengatakan Salahuddin sendiri yang mengubat Richard the Lionheart. Maka Richard dan lain-lain maknanya sakit and uh, Salahuddin sendiri ikut sebagai rawi Salahuddin sendiri ada yang kata uh, maknanya uh, apa uh, Salahuddin antar doktor kan jadi sebagai rawi kata Salahuddin maknanya Salahuddin sendiri yang datang kan maka ubat datang beberapa kali beberapa kali sampai Richard dan lain hat baik ketika hari terakhir last visit doktor punya last visit eh, maknanya terakhir Maka mana uh, mananya apa Richard dan hab pun pakai pakaian perang tu dia dia kata doktor terima kasih. Aku dah baik sekarang. Kau nak apa cakap? Cakap aku akan bagi. Maka Salahuddin kata hulurkan tangan kananmu. Oh kau nak tangan kanan aku oleh kerana kau aku dah baik boleh boleh. Kau nak tangan aku boleh tapi jangan dua-dua. Aku boleh bagi tangan aku sebelah. Sebelah lagi aku nak perang dengan Salahuddin. Salahuddin kata hulurkan tangan kananmu. Maka Richard pun hulurkan tangan kanan, Salahuddin buka hut kepala dia berdiri ambil tangan ini Richard aku Salahuddin Al-Ayubi engkau dah sembuh aku tidak akan berperang dengan orang sakit sekarang mari kita kembali ke medan perang sebab itulah kenapa Richard dan lain hat balik tanpa ada peperangan selepas itu psikologi dia jatuh sebab kata tak boleh kalau Salahuddin nak bunuh aku lama dah boleh bunuh dah kita balik ya. Sebab tu salah Udin, Dati Richard Nahihat, tak teruskan peperangan. Kau tak boleh baca. Bagaimana Richard Nahihat balik. Raja England, balik. Selepas dia balik, dia memperkukuhkan University Oxford. Oxford ni dibina, dibina ketika ketika peperangan salib eh. Kemudian dibina satu lagi universiti, University Cambridge. Dua universiti ni ketika peperangan salib dibina. Dia balik 1187 maknanya 1199 macam tu dia balik. 187 lepas tu dia balik dia bina Cambridge. Apa tujuan dia? Dia bina universiti untuk Cambridge ni ataupun dan juga Oxford ni tujuan pertama dia bina untuk mengkaji bangsa-bangsa muslim. Grup ni dipanggil orientalis. Orientalis ni orang-orang grup yang mengkaji bangsa-bangsa muslim. Itu grup orientalis eh. Universiti Islam mengajar ilmu. Universiti Islam contoh tahun 900 Masih, universiti pertama orang Islam, Universiti Al-Azhar. Ajar ilmu. Oxford dengan Cambridge pertama, golongan orientalis. Tujuannya apa? Kaji bangsa-bangsa Muslim macam mana nak lemahkan daripada dalam. Kan? Eh? Jadi tuan-tuan eh? saya mula-mula dengar kata orientalis ni daripada guru saya. Saya dulu memula memulakan pelajaran saya dengan pondok tau habis jenam arwah saya hantar saya sekolah pondok guru saya tu dengan pakai semuta serban kan mata nampak tak nampak baca kitab kan al kalamu huwal labzul murakkabul mufid bil wa ya aqsam ismun wa wa harfun ja'a li ma'na siapa usta ustaz, ustaz di depan kita kitab matan al jurmiyah pernah hafal tu otan tak hafal tu Okay? Jadi, dengan mata nampak, selalu dipesan kat saya. Mau kena ingat orang Kelantan, eh? Ingat lagi ustaz saya tu. Di luar mau kena jaga Islam ni, molek sikit. kan eh? ha. Di luar sana tu ada satu grup orang talif. Kan? Eh? Orang talih nak rosak ke Islam daripada Allah. Mereka kena ingat macam tu. Saya fikir seorang kecil. ah Orang talih? Saya kecil-kecil. 13 tahun je you know. Apa orang talih sih kan? Habis saya belajar pondok, arwah saya hantar saya pergi Pakistan buat tahfiz Balik-balik, kan, barulah ambil SPM Maka arwah saya kata, okeylah Dia panggil saya Amin, ya eh. Nama saya Muhammad bin Abdullah Amin tu nama keluarga Amin Abah dah berikan kau asas yang cukup dalam agama Bermulalah perjalanan akademik kau Barulah saya masuk universiti dan sebagainya Ketika di universiti, tuan-tuan sekalian kan, Baru saya dengar balik Perkataan orientalis Semua belajar persoal orientalis Pedi cerita Dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala Bidang saya syariah dan undang-undang 2009 saya Dihantar oleh UM untuk Menjadi pesyarah jemputan dekat Rusia Dekat Moscow State University Saya jumpa sungguh grup orientalis betul -betul -betul. Kan? Saya rapat dengan dua grup Satu grup Melayu Satu lagi grup Parsi Sebab dia di sebelah-sebelah Duduk tu Orang yang tak pernah datang Malaysia ke Indonesia fasih cakap Melayu fasih jawi fasih baca Al-Quran berpantun-pantun lagi bagaimana nak kenal kayu kalau dibakar belaknya tersusun bagaimana nak kenal Melayu kalau bercakap bahasanya berpantun Bet dia orang berpantun dia percaya ha? Tuan-tuan nanti boleh cari, cari ada, cari Ustaz Amin manuskrip di Rusia Waktu tu zaman blog, saya ada tulis pasal waktu saya duduk di sana tu. Nak ceritanya wujud sungguh orientalis ni. Okey, balik. Pendekkan cerita. Jadi, ketika peperangan salib selesai, orang-orang Nasrani mempelajari satu benda. Orang Islam tidak dapat dikalahkan dengan senjata. Sebab, dalam ajaran Islam ada satu bab, ada satu modul mencintai akhirat lebih daripada mencintai dunia mencintai kematian lebih daripada mencintai kehidupan orang Islam tak boleh nak dikalahkan dengan sekular kan eh? baru dikaji macam mana cara dia orang nak fikir ya? pelik tu dia orang nak fikir orang Islam ni dia mencintai mati lebih daripada mencintai kehidupan kan pelik tu kalau orang bukan Islam dia tak akan faham konsep tu dia kaji macam nak kaji macam nak kaji sebab itu bangsa yang paling faham tentang bangsa muslim adalah orang England, orang British. Sebab tu tuan-tuan dalam sejarah orang British jarang berperang secara langsung dengan orang Islam selepas peperangan Salib. Tak ada. Spanyol dia tak faham benda tu, dia perang dengan orang Melayu, dengan orang mana-mana. Belanda dia tak faham benda tu, dia perang dengan orang Melayu, nanti pak seterusnya akan cerita. And datang Inggeris, no, kita tak perang. Dia buat perjanjian. Mana-mana dia buat perjanjian. Tonton tengok. Dia datang, tonton nanti cuba salin beberapa perjanjian. Saya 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 sebutkan kat sini ya. Eh. Dekat dekat dengan apa nama? Dekat uh, uh, apa nama? Dekat belah kita ada perjanjian pangku eh? Kemudian di tanah-tanah Parsi ada perjanjian Duran. Duran agreement. Tonton tulis Duran agreement nanti baca bagaimana ditipu orang Islam belah tanah-tanah Hindi dan tanah-tanah Khurasan. Dan tanah-tanah Khurasan itu dipecahkan jadi negara Afghanistan. Sebahagiannya diberi kepada India waktu itu. kemudian India pecah pada Pakistan dan juga India. Dipecah-pecah dengan perjanjian-perjanjian. Kemudian ada perjanjian Sykes-Picot. S K Y E S Sykes-Picot. sykes ni perjanjian yang pecahkan negara Arab bagi pada dua, British dan juga Perancis. Jadi England ni British orang yang paling mahir dengan cara berfikir orang Islam. Dia tonton tengok ah, dia tak ada berperang sangat orang Islam. Semua ditipu dengan perjanjian. Betul kita kena belajar benda ni Tuan-tuan Syekh ni. Dia tahu orang Islam cara berfikir macam mana. Eh? Right? Sampai akhirnya pertama kali British ataupun orang Nasrani, orang Nasrani dipimpin oleh England dan Perancis sekali tadi, dia bekerjasama dengan orang Yahudi. Dia bekerjasama dengan orang Yahudi, memberikan tanah orang Islam kepada orang Yahudi iaitu berada di Palestin 1948. Semanya perjanjian uh, 1916 Sykes Picot. 1916 Sykes Picot kan? Kemudian uh, apa nama apa 1917 uh, Balfour, perjanjian Balfour. Maksudnya tuliskan satu tanah akan diberikan kepada orang Yahudi. Ah ha, ini jelas disebut seperti mana dalam surah al-baqarah ayat 120 Allah kata walantarda an-kalyahud walan-nasara hatta tattabi'a millatahum orang yahudi dan orang nasrani tidak akan redha dengan kamu sehinggalah kamu ikut ikut mereka agreement maksudnya ikut mereka kan tipu ikut tak tak nak ikut oh pecahkan kan ha, tukar raja dan sebagainya tak nak ikut and hatta tattabi'a millatahum sebab kamu ikut agama mereka Eh? sampailah ke Tuan-Tuan Silan, akhirnya banyak negara negara Islam ni ditipu dengan perjanjian. British dia paling teror kan Dalam memahami siapa tu orang Islam. Siapa tu orang-orang Muslim. Kan? Orientalist Dia orientalis. Sebab dia memang belajar daripada Papa Nasalib. Sebab Papa Nasalib dia dealing direct dengan orang Islam. Lepas tu. Muslimin dan Muslimah tuan Okay, habis bab yang kita ni bab, bab ni bab yang minggu lepas eh itu bab selepas uh, maknanya zaman Nabi SAW ok But pada hari ini kan nah, tak sempat kita habiskan bab pada hari ini okey persabaran daripada timur persabaran daripada timur contoh sekian ni dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi menyebut besok akhir zaman kan ada tiga figura penting dalam akhir zaman yang pertama Imam Mahdi yang kedua Dajjal. Yang ketiga Nabi Isa AS. Ada tiga figura penting. Dan tiga figura penting yang ada akhir zaman. Satu Imam Mahdi. Yang keduanya Dajjal. Yang ketiganya Nabi Isa AS. Okey. Jadi tiga figura ni disebutlah hadis Nabi itu tanda-tanda besar kiamat. Maknanya lahir Imam Mahdi kemudian lahir dan keluarnya Dajjal kemudian keluar Nabi Isa itu tanda-tanda besar hari kiamat Kenapa Nabi tak sebut Mengenai lahirin Dajjal Kenapa khuruj keluarnya Dajjal Sebab Dajjal ni ada lama dah sebenarnya Zaman Nabi satu grup sahabat uh, 30 orang Dia bertemu dengan Dajjal And, Nama sahabat tu Tamim Ad-Dari Tuan-tuan ha, catit nanti tulis Kisah Tamim Ad-Dari bertemu Dajjal nah, jadi Zaman Nabi pun dia dah bertemu Dia grup nelayan kan pergi heading dia ke timur kan eh, maknanya daripada Laut Merah tu ke Yaman pergi ke timur sesat selama 30 hari sesat heading hilang terdampar di pulau ke pulau ke pulau banyak dan bertemu dajjal di situ tamim ad-dari disebab tu khuruj dajjal keluar dajjal bukan lahir dajjal imam mahdi lahir nabi isa turun nuzul isa kan eh, itu, itu istilah dan mana disebut dalam hadis nabi sallallahu alaihi wasallam okey jadi tiga itu. Okey. Kemudian selain daripada tiga figura ini ada ada uh, maknanya tanah yang disebut yang akan menyemarakkan Islam itu antaranya adalah rayatus sauda min qibalil masyriq panji hitam daripada sebelah timur. Jadi panji hitam di sebelah timur ni satu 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 tempat satu maknanya satu keadaan orang-orang daripada timur akan menyemarakkan eh, maknanya kebangkitan Islam itu. Eh. Oleh kerana hadis ini disebut daripada Madinah, timur Madinah mana? Timur Madinah mana? Mungkin India, mungkin Pakistan, mungkin Nusantara kita ini, mungkin China, mungkin Jepun. Ini adalah timur. Timur daripada Madinah. And so timur madinah mana sebaik itulah Tuan-tuan sekalian, ketika rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat sahabat-sahabat berusaha mengislamkan bangsa-bangsa timur ada dua laluan besar daripada tanah arab ke timur satu silk route laluan sutra satu spice route laluan rempah silk route ni bermula di berzian And, Ibu Kota China sebelum Beijing tu Xi'an. Bermula dari Xi'an, pergi ke Afghanistan, kan? Pergi ke Bukhara, Samarkand, Khiva, pecah pada dua, pada Rom dan juga Parsi. Spice Route ni mana? Spice Route ni bermula daripada Guangzhou sekarang. Daripada Guangzhou, melalui Selat Sunda, Selat Sunda itu bahagian kita, kan? Melalui Semenanjung Tanah Melayu, okey? Naik sampai ke Aceh, pergi ke Goa, pergi pecah dua rum dan juga Parsi, spice root, lawa rempah. Kenapa rempah penting? Antaranya untuk makanan, makanan ni berkaitan dengan antibody. Antaranya untuk ubat-ubatan, ubat-ubatan. Antaranya untuk mengawit makanan. Sebab dulu kalau peperangan dia bukan berperang, tunan lepas dua hari balik tak. Pergi okay, sampai setahun. Kalau askar tu seratus ribu, macam mana hari-hari seratus ribu punya makan tu? Ada bambangan yang dikeringkan dengan rempah-rempah. Antaranya ubat luka. Eh, kalau kalau apa itu rempah sangat penting. Rempah sangat penting. Eh? Bukan zaman dulu, sekarang pun sama juga. Okey, Itulah luar rempah. Jadi para sahabat islamkan bangsa-bangsa timur ini. Kita Nusantara termasuk dalam laluan rempah. Tuan -tuan so kita islam. Sebab tu ditemui satu makam di Guangzhou, China. Kan? Abi Waqas. Ada orang berpendapat itu Sa'ad bin Abi Waqas. Tapi bagi saya dia adik Sa'ad bin Abi Waqas. Sebab Sa'ad bin Abi Waqas mengikut kitab Imam Malik, dia wafatnya di Madinah. Kan? Sa'ad bin Abi Waqas. Itu adik dia. Bapak ada orang kata itu adalah uh, pada Sa'ad bin Abi Waqas. Dan itu adik dia. Di depan makamnya tertulis kata-katanya. Kami datang ke negeri China untuk mengislamkan China. Kami tidak akan pulang lagi ke negara Arab. Satu antara dua pasti akan berlaku. Sama, sama ada kami syahid di bumi Cina atau Islam tersebar di bumi Cina. Bukti Islam tersebar di bumi Cina. Tuan-tuan Syilan, Cina ada sahabat. India awal Islam. Kenapa tiba-tiba kita dapat Islam kurun ke-12? Apa ceritanya? Sebab sejarah itu diubah oleh penjajah. Eh? Sebab penjajah tak nak tahu tak nak tak nak kita rasa kita dapat Islam awal mustahil India Islam awal China Islam awal laluan tengah-tengah ni tak Islam mustahil Tuan sekali sebab itu tanah pertama kan eh, sahabat turun untuk misamkan nusantara ni dekat barus tuan-tuan nanti tulis barus barus ni dekat Sumatera barus eh barus tu gerbang pertama Islam sampai ke nusantara barus barus kemudian berkembang Kan? sampai ke mana-mana di bagian Nusantara kita ni. sekarang ni banyak dah orang ada kaji balik sejarah macam mana zaman zaman sahabat, zaman uh, uh Umayyah, tak zaman Umayyah lagi, tak ada hubungan kajian Nusantara ni dengan dengan kajian kajian belah-belah Melayu kita ni. Tuan-tuan sekalian. Okey. Pendekkan cerita tuan-tuan sekalian. Spanyol datang dekat Nusantara ini dia tombangkan kerajaan Melaka 1511 kan 1511 1511 tombang kerajaan Melaka Portugis maaf, maaf Spanyol lah. berbelatas Portugis Portugis datang 1511 saya ada buku kurun ke-18 daripada British catatan diterjemahkan catatan daripada Portugis ketika tombangnya Melaka 25 ribu rumah-rumah orang Melayu dibakar. Kan dia ambil precious stone, dia ambil precious metal, maknanya benda-benda metal benda apa semua dan batu-batu rumah orang Melayu ini didirikan kan Eva Mosa. Eva tu didirikan di tapak Masjid Agung Melaka. Kan? Ha, tuan-tuan silan, itu bukan kita claim itu sejarah. Tuan-tuan tengok TikTok saya saya pernah tu tunjukkan buku dia. Tulis dia. Dan Sultan kita bukan duduk saja. Sultan kita badly wounded. Kan? Eh? Maknanya cedera parah. Tak syahid saja. Cedera parah. Tak macam lepas itu kan Kerajaan Demak tolong Melaka. Kerajaan Demak tolong Melaka. Sultan Demak meninggal di Melaka. Sultan Pati Yunus. Tentang salin nama dia. Sultan Pati Yunus syahid dekat Melaka. Sultan kita badly wounded. Cuma tak syahid. Kan? Batu tombang Melaka tu, kajian Demak Jawa tolong. Sebab tu kan ada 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 pantun kan. Jika roboh kota Melaka, papan di Jawa kami sorongkan. Jika sungguh bagai dikata, jiwa dan raga kami korbankan. Eh, kajian Demak, Sultan Kajian Demak, Syarat Pati Yunus syahid dekat Melaka. Eh, lawan Portugis. Ha. Jadi tuan-tuan sekalian eh, maknanya, maknanya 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 dan kenapa Portugis datang ke Malaysia? dia tanah, bukan Malaysia, tanah Melayu, tanah kita ni. Tanah anak kita terkata tiga pun belajar. Tiga G. Gol, glory dan gospel. Kenapa nak digospelkan anak timur ini? Sebab ada hadis. Bangsa timur menjadi antara yang menyemarakkan Islam akhir zaman. Kan? Dia nak kafirkan balik. Sebab dia tahu hadis Nabi SAW. Kan? Ha, ini maknanya itu. Gol, gospel dan glory. Kan? Gol, kenapa gol? kita punya semenanjung tanah Melayu ni disebut oleh orang-orang Rom Ptolemy kurun kedua dipanggil Aurora Kersani ataupun Golden Kersani semenanjung emas. Tuan-tuan sekalian, setiap tahun negara kita kalau kota Malaysia dia tak banyak tau melahirkan emas dalam 20 20 20 mana 20 20, 20, 20 tan macam tu lah. Lebih kurang eh. Negara lain lagi banyak. Tapi emas kita prioriti dia tinggi. 90% lebih tanah kita prioriti uh, Rusia ke mana-mana tempat ke Tuan-Tuan Silan, emas dia 50%, 75%. Jadi dia kena refinery banyak. Untuk dapatkan 916, 999 tu kena banyak. Mas kita memang tinggi tu, Tuan, -tuan Dan saya bukan nak kempen orang Kelantan. Mas Kelantan memang lebih, kalau 916 tu lebih daripada 91.6% sebenarnya. Kita orang Islam, kita kita jual 916 eh nanti kalau terkurang macam mana dia lebihkan sikit kan saya bukan nak kempen orang daripada Kelantan tu masih bukan penjual emas eh tapi itu fakta yang tuan-tuan boleh baca kenapa emas kita tu tinggi sebab kita golden kersani orang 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 room turun kedua tulis Aurera Kersani Ptolemy tuan-tuan tulis nama dia cari nanti Aurera Kersani and dia tulis mengenai semenanjung tanah Melayu sebab emas kita memang kualiti Mak Saleh emas dia 750 je. Kan? 7, 7 750 gram. Mana 7, 75% saja. Sebab tu dia tak ada kemahiran emas yang lebih daripada 75% ni. Dan kita memang ada kemahiran emas. Kan? Jadi gold, gospel dan juga maksudnya glory. Memang dia nak memang memang dia nak apa nama? Memang dia nak nak nak, nak kafirkanlah bangsa Timor ini. Tapi tak berjaya tuan-tuan eh. The, uh, macam mana saya sebut, saya selalu sebut di Nusantara ni ada dua tanah satu tanah Melayu, satu tanah Jawa dipanggil Malay Archipelago dengan Jawa Archipelago Archipelago Jawa ni daripada, daripada Jakarta ke bawah Malay Archipelago ni lagi besar di Sumatera tu semua, semua Archipelago semenanjung tanah Melayu sampai ke Campa kemudian kepulauan-kepulauan -ke Melayu Sulawesi, uh, Bugis itu semua suku-suku Melayu Kalimantan itu suku-suku Melayu dan yang lain-lain tu. Itu semua suku-suku Melayu tu. Jawa Artifilago ni ke bawah tu itu adalah maknanya uh, maknanya bangsa, bangsa, orang Jawa lah. So ada dua. Ha, eh, maknanya uh, orang apa nama? Orang apa? Uh, Nusantara tu. Dia datang tuan sekian sekalian orang kita bukan duduk saja lawan tau. Sampai Portugis tak larat serah pada Belanda. 1641 Belanda datang. Eh, aku tak larat lah. Aku ambil lah. Aku ambil lah. Orang Melayu degil lah. Lawan. Lawan ni. Jom degil. Belanda datang Tuan-Tuan Silian. Belanda datang cuba tawan Kesultanan Melayu. Kesultanan Goa di Makassar ditombangkan. Sultan Hasanuddin. Kesultanan Banjar. Kesultanan Kalimantan Barat. Situ ada Kesultanan Pontianak. Dia ada Kesultanan Sambas. Dia ada semua tombang Tuan-Tuan Silian. Menyerah semua. Maknanya menyerah perjanjian yang memang degil tak terkalah ni Tuan-Tuan Sekilan Raja-Raja Melayu Semenanjung Tanah Melayu ni Semenanjung so, Tanah Melayu ni Tuan-Tuan dia tak percaya nak buat perjanjian Belanda tak percaya sebab itu ketika Sultan Hasanuddin di Makassar dikalahkan ataupun buat perjanjian dengan Belanda orang Bugis tak puas hati kan kata eh Sultan kita ni kenapa menyerah kita masih kuat lagi ni sebab itu dia pergi ke Tanah Melayu untuk tolong orang Melayu lawan Belanda Tuan-Tuan And ada dua anak sultan uh, apa nama Hasanuddin Goa ni satu pergi belah tanah Jawa. ada sebahagian besar uh, kerabat dia ke tanah melayu kita satu lagi pergi ke patani Melayu Patani. Tonton uh, tulis uh, anak raja Sultan Hasanuddin berlawan dengan Siam. Kan? Jadi kita uh, ni ini saya cerita untuk tonton kajian tau. Okey? Jadi Uh, anak Sultan Hasanuddin tu antaranya lawan yang kerajaan Siam ni. Kerajaan Siam waktu tu Perancis datang. Jadi oleh kerana Perancis tengok, ish bagus budak ni berani sangat kan. Uh, so Perancis bawa balik tawanan anak Sultan Hasanuddin ni pergi balik ke Perancis. Tuan-tuan, saya tak kata fakta ni absolut tapi tuan-tuan baca lah. Sampai ada yang mengatakan bahawa uh, Napoleon Bonaparte tu adalah anak-anak daripada daripada Sultan Hasanuddin ni. Saya cerita, tuan-tuan search sendiri. And, uh, nanti telah akan datang, kita bincang balik. And, uh, saya sebut, tuan-tuan tulis, tulis. And, lepas tu, nampak nampak dia punya badan tak tinggi macam orang Eropah, besar-besar kita je. And, saya tak kata dia keturunan sosial absolut, tuan-tuan baca. Okay? Okay, saya nak cerita kat sini. Kemudian, uh, nak, nak cerita macam mana orang cuba kafirkan bangsa kita. Eh? Sebab nak kait dengan Palestin tu. Okay? Kemudian, tuan-tuan Belanda -tuan Belanda kurun hujung kurun ke-18 dia dikalahkan oleh Perancis dekat Belanda sana. Napoleon Bonaparte kalahkan Belanda di sana. Okey. Jadi Belanda dah tak ada negara. Raja Belanda pergi berlindung ke British. Kan? Eh? Pergi berlindung ke British. Macam mana status negara-negara Belanda di seberang laut? Macam mana status negara-negara Belanda di seberang laut? Maka Raja Belanda kata apa? British, kau ambil lah dulu. Kau ambil dulu. Itu British datang turun ke 18 ke tanah belah-belah kita ni. Sebab Belanda dah tak ada negara. Jadi ketika British datang kemari, British pun tengok, oh, patutlah si Portugis, si Spanyol, si Belanda ni datang ke sini. Rupa banyak harta. Kan? Maka dia pun shock kat sini. Banyak harta banyak macam nikmat kekayaan-kekayaan banyaklah. Ketika Napoleon Bonaparte kalah, Belanda ada negara balik, maka Belanda minta balik negara dia. Negara seberang laut. Bagi balik negara aku British. Maka British pun macam berat-berat berat-berat berat, akhirnya berlakulah perjanjian Anglo-Dutch. Maknanya Belanda kata okeylah daripada Singapura ke atas ni kau ambil. Hadiahlah kau tolong jaga sementara waktu aku tak ada negara dulu. Itulah bahagian itu terpecah tuan-tuan silan. Dan bahagian lain ni ke bawah maknanya kekal dengan Belanda. Kan? Jadi Belanda tetap dia tidak faham tentang bangsa muslim terus berperang. Inggeris dia faham. Saya ada cerita tadi. Kenapa Inggeris faham? Sebab dia atau orang yang paling mahir. Sebab dia ada grup orientalis. Maka ditipu dengan perjanjian, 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 perjanjian. Kan? Tapi satu yang kita bersyukur bahawa dan ketika zaman penjajah dengan usaha tok-tok guru kita, pejuang-pejuang kita, kan pemimpin-pemimpin yang tidak ada tak sampai bangsa kita ni dikafirkan dan kekal hadis itu dengan maknanya akan bangkitlah nanti rayatus sauda min qibalil masyriq maknanya akan bangkit nanti satu panji-panji hitam daripada arah timur ia akan menyemarakkan kebangkitan Islam itu di akhir zaman. Kan? Jadi mana Roy itu Sauda ni dia sebagai penyemarak kepada kebangkitan the last commander of Islam Imamul Mahdi. Ha kan? jadi di antara yang menyemarakkan besok the last commander of Islam Imamul Mahdi. Jadi Imam Mahdi besok dia akan dia akan memimpin, maknanya menyatukan negara Islam, kemudian semua negara-negara yang bukan Islam tunduk kepada dia maka turunlah Dajjal. Ketika turun Dajjal, maka Imam Mahdi pun kalah. Negara Islam pun maknanya macam tak tak dah susah sangat, tak terkawal. Dan dan sama juga uh, Dajjal cuba kafirkan orang-orang yang beriman ini. Maka ketika itu turunlah Nabi Isa ni salam. Kan? Nabi Isa turun dan Nabi Isa turun ni dekat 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 menara Tulbaidot, menara putih yang berada di Syam. Kan kalau sebagian ulama kata dekat dekat Masjid Damsyik tu, dekat Masjid Damsyik tu dia ada uh, dari satu menara putih, ha, uh, maka di situ. Itu istiadat ulama lah. Maka dia turun di situ, lepas situ dia pergi ke ke ke, ke, ke Baitul Maqdis waktu tu sampai subuh. Imam Mahdi waktu tu tengah nak maknanya nak nak meng, uh, mengimamkan solat subuh mempersilakan Nabi Isa tapi Nabi Isa kata tak apa maknanya aku berada di belakang eh? Maknanya Imam Mahdi maknanya yang mana syariat Nabi Muhammad SAW lah. Nabi Isa kan ada syariat dia. Tapi dia ikut syariat Nabi Muhammad SAW. Selepas itu maka berlakulah peperangan besar antara penyembah syaitan yang dipimpin oleh Dajjal dengan penyembah Allah yang dipimpin oleh Nabi Isa AS. Dan peperangan itu sangat sengit. Ramai yang syahid. Kita baca hadis tu kita tahu dia punya happy ending dia. Hah, nabi Isa menang dajal mati lah tu kan tapi sebenarnya orang-orang sangat sengit tentang silat, kan sebab apa yang ada pada dajal ada pada nabi isa Nabi Isa boleh turun ke hidangan dari langit, Dajjal boleh turun ke hidangan dari langit. Nabi Isa boleh hidup orang mati, Dajjal boleh hidup orang mati. Nabi Isa boleh sembuhkan penyakit pelik-pelik, Dajjal boleh sembuhkan penyakit pelik-pelik. Kan? Sebab itulah, ulama kata, Idhal Masih yaqtulul masih hanya al-masih Isa saja yang dapat membunuh al-masih dajjal ataupun dalam bahasa Melayunya apabila buku bertebur ruas dan beritu berlaku di uh, Bun Lut, di gerbang pintu Lut pintu Lut tu dekat dengan Tal kan dalam dekat Tal Abib dan 15 km saja daripada Tal Abib Bandar Lut Bandar Lut L, -L O D Nanti boleh baca lah. Orang Yahudi percaya pada hadis eh. And play. And, uh, di, jadi dia buat base tentera dekat dekat dengan kota Lut tu. kan sebab dia tahu Dajjal akan diburu di kota Lut. Dia buat base tentera dekat kota Lut. Jadi base tentera yang besar tu antara ni dekat kota Lut lah. And, dekat tak jauh daripada Talabik. Sila. And uh, begitu. Jadi musim-musim sekilan eh. Uh, habis bab pada hari ini macam mana maknanya orang-orang timur Kan? dan akhirnya ke Baitul Maqdis itu pasti tuan-tuan alhamdulillah eh? apa yang kita belajar pada hari ini bukan terhenti kat sini susun balik mengikut kefahaman dan sampaikanlah kepada yang tak hadir ataupun anak-anak kita kan mengikut mengikut kemampuan yang kita boleh so dengan bahasa yang mudahlah pula mungkin bahasa yang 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 saya sampai hari ini kejap tahun ni kejap tahun ni ada orang yang peningan tahun Maka tak payah cerita tahun. <laughs> mana saya, saya terpaksa bagi semua biar kita tengok, biar kita boleh susun balik kan. Ha, sampai Sampai-sampaikanlah. Sebab peranan orang timur kepada akhir zaman, eh, kan, itu Nabi SAW sebut. Kita suka ke tak suka, kita bangsa timur. Tuan-tuan suka ke tak suka, kita bangsa timur. Kalau tak suka, tuan-tuan boleh pindah ke Kaukasus ke sana, ke Rusia ke sana. Ha, mana itu dia bukan, bukan bangsa timur yang disebut ada Royal Tussaudak tu. Suka tak suka, kita bangsa timur. Jadi maknanya Uh, maknanya kita bersedia je lah ilmu, iman kita kan, kefahaman kan, kesedaran kan, uh, so, itu yang orang-orang orang-orang barat nak, nak rosakkan kita ni, supaya kita tak tahu benda ni, supaya jati diri kita hilang kan, kalau mahu rosakkan buah-buahan, rosakkan kulitnya kalau mahu rosakkan tanam-tanaman rosakkan akarnya kalau mau rosakkan sebuah bangsa, rosakkan sejarahnya. Diubah sejarah tuan-tuan sekalian. Buku-buku kita hampir diangkut, yang dibakar, yang diapa semua tu lain ceritalah. Kan? Kita tak tahu jati diri kita hilang. Kan? Ah uh, tu yang sekarang ni alhamdulillah tengah saya dalam persatuan manuskrip, kaji manuskrip manuskrip Melayu. Ni ada satu uh, seminar manuskrip uh, apa dekat Masjid Negeri. Tuan-tuan kalau lapang, ada lah kan? Ha. Ha. dekat muzium uh, Museum Naratiwat uh, 39,000 manuskrip telah di digitalizekan saya baru ni pergi ke Riau Lingga kan? kita tak nak minta manuskrip-manuskrip Melayu daripada orang kampung kita nak digitalizekan dapat beribu kitab tuan kita digitalize, lah. oh, kita kata orang Melayu kita tuan -tuan, kalau nak bantu saya dalam membaca manuskrip dan terjemahkan saya mengalu-alukan saya bagi manuskrip, tapi bahasa Melayu lama lah. Yang jauh itu kan yang kalau bumi itu bawa umim bum eh? kan Nabi Muhammad Isra daripada Mekah pergi bom Palestin. Bumi Palestin tu jadi bom di bumi itu. Kan? Eh? Ha. di bumi Palestin. Jadi tapi kalau kalau serius nak siapa-siapa ni boleh, boleh jumpa saya. Saya boleh bagi tolong terjemahkan uh, mungkin 3 4 manuskrip ni pakak pakak pakat, kita kita apa nama? Kita kita terjemahkan. Kita dapat bawa balik ilmu orang Melayu kita lama. Uh, satu grup uh, perubatan Melayu Jumpa satu manuskrip mengenai tulang. Kan istilah tulang ni kan Mak Saleh yang bagi. Tulang ni nama apalah, tulang nama apalah, tulang nama apalah. Tulang nama apalah. Rupanya ada istilah dalam bahasa Melayu. Orang Melayu kita ada istilah dia. Bahasa ilmu tulang apa. Itu grup tu tengah terjemahkan. Kan? Bagian-bagian dia lah. Kan? Jadi banyak lagi lah. Masya Allah, masya Allah kan. Saya bidang persenjataan. Saya main kaji bidang persenjataan. Doakan lah. Macam-macam jumpa. Eh? Baru ni saya macam-macam jumpa. Jadi kita ada kita ada 20 jati diri Melayu. Anak-anak Melayu ni paling kurang kena ada satu jati diri. Ha, satu macam uh, persenjataan jati diri. Agama tu jati diri. Bahasa jati diri. Uh, busana tu jati diri. Permainan tradisional. Makanan tradisional. Kemudian seni uke. Ha, uh, itu semua jati diri-jati diri Melayu. Ada bukan 20. Eh? Right? At least anak Melayu kena tahu satu baru dia akan faham balik dia punya bangsa dan Islam pun sendiri sebagai jati diri itu kan ya, insyaAllah lah ini kita boleh bincang lebih lanjut pada kelas akan datang insyaAllah sekian aku lukau lima samitum alaikum. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kita akhirnya selawat badariah insyaAllah eh? salatullah salamullah ala Taha Rasulillah صلاه الله سلام الله